Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Fa in asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT. Pagi ini dapat kembali kita dipertemukan di dalam program ataupun kuliah yang membahaskan dan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Tuhfatul Marid, atau yang diterjemahkan sebagai Tahurun InsyaAllah menjadi pribadi yang tegar di tengah badai duka, yang ditulis oleh Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aithin hafizahullahu ta'ala. Sebuah kitab yang memuatkan 7 perbahasan yang berkaitan dengan bagaimanakah kita berinteraksi dengan sakit yang sesuai dengan tuntutan syariat. Kita masih lagi berada di awal bab, iaitu bab yang pertama di bawah tajuk selalu ada kebaikan. InsyaAllah pagi ini kita akan melihat perbahasan selanjutnya, iaitu pada bahagian yang ketiga di bawah tajuk sakit adalah nikmat dan anugerah. Al-maridu ni'matun wa min hatun. Jadi bab yang ketiga adalah yang pengarang hafizahullah ta'ala meletakkan tajuk sakit adalah nikmat dan anugerah. Sebelum ini kita telah mengambil faedah daripada bahagian yang pertama, ujian adalah garis takdir setiap orang. Ujian adalah sunnatullah yang pasti mau tidak mau dihadapi oleh seorang insan ketika dia hidup di dunia. Dan bahagian kedua telah berlalu penjelasannya dalam 2 pertemuan, iaitu hikmah dan manfaat di sebalik sakit, di mana pengarang hafizahullah ta'ala telah mendatangkan 9 faedah atau hikmah seperti mana yang dipaparkan pada whiteboard yang tertera. Maka hafalkan dia, kerana dia merupakan perkara yang sangat penting. Dengan mengetahui dan memahami serta menghayati 9 hikmah itu, insya-Allah sesiapa sahaja yang Allah Ta'ala uji dengan sakit atau musibah, maka dia insya-Allah dapat berurusan menghadapinya dengan perkara-perkara yang akan memberikan faedah di dunia dan juga di negeri akhirat. Baik. Sekarang bab yang ketiga, sila rujuk pada muka surat 37. Berfaedah tengok muka surat 37, iaitu bahagian yang ketiga daripada 5 bahagian yang termaktub dalam bab yang pertama, iaitu di bawah tajuk sakit adalah nikmat dan anugerah. Di dalam bab ini pengarang hafizahullah ta'ala mendatangkan beberapa ucapan daripada generasi salaf dan juga para ulama yang kemudian, iaitu di sini sekitar tercatat ada 4 atau 5 orang ulama yang diambil perkataannya di dalam menjelaskan bahawa sakit adalah nikmat dan anugerah. Yaitu yang pertamanya nanti kita akan lihat perkataan Wahab bin Munabih
rahimahullah, seorang ulama yang lahir pada tahun sekitar 100 lebih Hijrah. Kemudian perkataan Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah, seorang ulama yang lahir pada tahun 1996 Hijrah dan meninggal pada tahun 160 lebih Hijrah. Kemudian kita akan lihat juga perkataan daripada Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah, ulama yang datang kemudian, yaitu yang meninggal pada tahun 728 Hijrah. Kemudian salah seorang muridnya yaitu Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, yaitu ulama yang meninggal pada tahun 751 Hijrah. Daripada ungkapan-ungkapan mereka yang menjelaskan kepada kita tentang sakit adalah nikmat dan anugerah. Jadi bab ini adalah merupakan bab yang nak menjelaskan kepada kita tentang setiap orang hendaklah memiliki satu pemahaman, satu persepsi, satu prinsip dari sudut pandangnya terhadap ujian daripada Allah Ta'ala, khususnya berkaitan dengan sakit. Iaitu pertamanya, bab ini ingin meluruskan pemahaman, meluruskan cara kita bersikap, meluruskan cara kita bertindak, melihat sakit itu dari sudut yang positif, bukan dari sudut yang negatif. Memandang sakit itu bahawa dia adalah nikmat dan anugerah, bukan merupakan bala, bukan merupakan bencana. Ini adalah mengajar kita macam mana memposisikan cara berfikir, supaya apabila kita melihat sesuatu ujian itu sebagai nikmat, maka kita dapat memposisikan diri kita sesuai dengan aturan syariat. Dan akibatnya ujian itu akan bertukar daripada perspektif seolah-olah dia merupakan musibah, tetapi dia akan bertukar menjadi nikmat. Di mana apabila sakit itu dapat disusun semula dari sudut pandangan, sikap dan tindakan sesuai dengan aturan syariat, maka insya-Allah kita akan dapat faedah yang telah dipersiapkan oleh Allah Ta'ala sebagaimana yang telah dinyatakan pada bahagian yang kedua, iaitu 9 faedah sekurang-kurangnya akan diraih oleh seseorang yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sakit. Jadi bab ini adalah bab yang membetulkan kembali cara kita berfikir, cara kita bersikap dan cara kita bertindak. Jadi ini adalah perkara yang penting, iaitu lay out the most very important ground, yang meletakkan asas yang benar dalam seseorang itu berurusan dengan sakit, supaya tidak timbul perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Ta'ala, yang akhirnya tidak mendatangkan kebaikan bagi seseorang apabila dia diuji dengan sakit. Boleh faham ni? Ini prinsip penting. Baik, mari kita lihat apa yang diperkatakan oleh Syekh Hafizahullah Ta'ala di dalam bahagian yang ketiga. Setelah kita merenungi beberapa manfaat dan hikmah di sebalik sakit yang telah dipaparkan pada bab yang kedua, semoga dengan itu Allah Ta'ala memberikan kita keyakinan, dan pemahaman serta iktikad yang benar bahawa sakit yang dialami, penderitaan yang dirasai, dan kepayahan yang dilalui sehingga menyebabkan tertekannya jiwa dan seumpamanya, semua itu merupakan nikmat-nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Merupakan nikmat, merupakan anugerah, dan merupakan kurnia Allah Ta'ala yang maha penyayang kepada hamba-Nya yang fakir dan sangat memerlukannya. Ini prinsipalnya. Apabila kita melihat sakit itu dari sudut yang positif, maka akan terhasillah kesannya yang baik bagi orang yang diuji dengan sakit. Dia akan melihat masalah itu sebagai cabaran, sebagaimana yang telah kita nyatakan pada majlis sebelum ini. Ketahuilah, kata pengarang Hafizahullah Ta'ala, ujian merupakan bentuk rahmat Allah kepada hamba-hambanya. Tujuannya agar hamba memperolehi hasil dan kedudukan yang tidak dapat diraihnya tanpa menjalani ujian tersebut. Jadi prinsip penting daripada ujian ini adalah apa? Iaitu seseorang akan dapat meraih kedudukan, diangkat darjatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini adalah salah satu akibat atau faedah. Seseorang apabila dia diuji oleh Allah Ta'ala, hendaklah dia melihat itu sebagai salah satu wasilah, sebagai salah satu jalan, cara bagaimana Allah Ta'ala ingin mengangkat darjat dan kedudukannya
yang dia tak akan dapat capai menerusi jalan lain. Seperti menerusi amal-amalnya, yang melainkan Allah buka untuk dia menerusi jalan diuji dengan sakit. Dan ini telah dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam beberapa hadis. Contoh, dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal 'abda idza sabaqat lahu minallahi manzilatun lam yablughuha bi'amalihi btalahu Allahu fi jasadihi aw fi malihi aw fi waladihi thumma sabbarahu ala dhalik hatta yublighahu al-manzilata alladhi sabaqat lahu minallahi ta'ala." Hadis ini adalah daripada bab yang sebelumnya, iaitu pada muka surat 24 hingga 25. Apabila seorang hamba sudah ditetapkan memiliki kedudukan yang tinggi di sisi Allah, ini kan, ya, namun dia tidak dapat meraihnya dengan amalnya, amalnya tak dapat mengangkat dia untuk meraih kedudukan yang tinggi di sisi Allah, ya, maka Allah akan menimpakan ujian pada badannya atau hartanya atau anaknya. Kemudian Allah membuatnya mampu bersabar menjalani semua ujian tersebut, sehingga dia, yakni Allah, menyampaikannya kedudukan yang telah ditetapkannya itu. Jadi ingat, bila Allah uji kita dengan sakit, sakit yang ringan atau sakit yang berat, bila kita bersabar, kita redha, maka Allah naikkan darjat kita. Jadi makin kuat ujian, makin berat sakit dia, bahkan sakit itu menyebabkan kematian padanya, maka sungguh Allah telah menaikkan darjatnya, dia tinggi beberapa darajah, yang dia tak dapat raih kedudukan itu di sisi Allah menerusi amal dia, tapi dapat menerusi sabar dia terhadap ujian. Masya Allah, ya, besar sekali rupanya faedah ujian. Sebab itu para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, mereka adalah, ya, insan hamba yang paling dekat kedudukan mereka di sisi Allah Ta'ala berbanding dengan kaumnya. Kerana apa? Kenapa? Ya, kerana mereka yang paling berat sekali ujiannya. Mereka memikul tanggungjawab yang sangat besar, yaitu bertugas menyampaikan, ya, perintah Allah, mengajak umat kepada mentauhidkan Allah, dan mereka menghadapi tentangan yang sangat berat, ya, sehingga terasa berat sekali, ya, amanah yang mereka bawa itu dengan ujian yang mereka hadapi, sehingga ada di antara mereka diancam dengan kematian, bahkan ada di antara mereka yang dibunuh. Ya, begitulah Allah Ta'ala telah menakdirkan garis kehidupan setiap orang. Maka apa yang telah berlaku kepada umat-umat yang terdahulu menjadi faedah dan pengajaran yang sangat besar kepada kita. Bahawa apa yang ditimpakan oleh Allah Ta'ala kepada kita, umat akhir zaman khususnya, masih kecil, ya, beban beratnya ujian berbanding dengan umat-umat yang terdahulu. Ya, cuba lihat umat Nabi Nuh alaihissalam. Allah uji Nabi Nuh alaihissalam, ya, dengan dakwahnya yang sangat panjang, lama sekali, kurang 50 tahun, 1000 tahun. Ya, kemudian bagaimana Allah mendatangkan, ya, ujian yang sangat besar terhadap keingkaran, keengganan kaumnya dengan, ya, dihapuskan, dimusnahkan, ya, dimatikan mereka semuanya dengan ditenggelamkan dengan air banjir. Jadi, ya, musibah banjir ini adalah satu musibah yang menjadi peringatan yang sangat jelas. Kita lihat sekarang di beberapa tempat negeri umat Islam di Malaysia ni khususnya diuji dengan banjir. Tapi itu masih ringan, masih kecil berbanding dengan ujian banjir yang Allah timpakan kepada umat Nabi Nuh alaihissalam. Sebenarnya apabila kita diuji dengan banjir seumpamanya, apa yang perlu kita ingat adalah segera kita kembali merujuk kepada ayat-ayat Al-Quran, mengambil ibrah, ya, terhadap ujian, ya, menerusi banjir yang merupakan musibah, iaitu keburkaan Allah Ta'ala kepada kaum yang ingkar. Maka apabila kita diuji dengan banjir, jangan kita seronok pula dengan banjir, bergembira tanpa mengambil faedah dan pelajaran, ya, sebagaimana yang telah berlaku pada umat yang terdahulu. Mereka dihancurkan oleh Allah dengan banjir. Jadi jangan bersukaria, ya, jangan berduka melampaui batasan yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Sungguh banjir ini mengingatkan kita terhadap salah satu peristiwa besar yang berlaku di dalam sejarah umat manusia, tentang keburkaan Allah Ta'ala yang sangat besar, sehingga dihapuskan seluruh penduduk bumi, ya, seluruh satu dunia, kecuali yang berada di atas bahtera Nabi Nuh alaihissalam.
Sehingga apa yang berlaku pada banjir itu tidak ada tandingannya sampai hari ini. Di dalam Al-Quran disebut sehingga ombaknya menggunung setinggi gunung, lebih tinggi lagi. Ya. Bayangkan gunung, tinggi mana dia? Ombak seperti itu. Kita melihat gelombang air terjun. Ya, yang mengkhawatirkan, yang menakutkan itu pun sudah gerun. Tapi orang gerun pada apa? Gerun pada air terjun itu yang berombak di luar jangkaan. Tetapi tidak gerun kepada yang menyebabkan air terjun itu berombak sedemikian rupa. Jadi orang-orang yang beriman sahajalah yang dapat mengambil faedah daripada setiap ujian. Semoga kita termasuk di dalam kelompok seperti itu, memiliki hati yang bersih, lembut, segera ya mengambil faedah daripada ujian-ujian yang Allah datangkan. Maka dengan itu dia akan melakukan salah satu daripada sarana hikmah itu, dia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan serta-merta. Baik. Kemudian pengarang Hafizahullah Taala menyebutkan, ya, kerana sakit dan ujian termasuk nikmat, maka orang-orang soleh mereka bergembira atas sakit yang mereka alami. Berbeza tak? Orang-orang yang soleh yang memahami tentang hakikat ujian, mereka melihatnya dari sudut iaitu sakit adalah anugerah. Maka mereka meraihkan kedatangannya dengan kegembiraan. Kerana apa? Kerana di sebalik ujian sakit itu merupakan jalan untuk mereka meraih 9 faedah yang telah dipaparkan sebelum ini. Sehingga Nabi SAW pernah menyebutkan bahawa para nabi, para anbiya dan orang-orang soleh pun diuji dengan sakit, kemiskinan dan sebagainya. Ya, Rasulullah SAW bersabda, "Wa in kana ahaduhum la yafrahu bil bala'i kama yafrahu ahadukum birraha." Sesungguhnya salah seorang daripada mereka sangat gembira atas musibah yang dialaminya, sebagaimana salah seorang daripada kamu gembira kerana memperolehi kelapangan, ya, memperolehi nikmat. Lapang tu adalah nikmat, betul kan? Nabi SAW bagi perbandingan, ya. Sesungguhnya salah seorang daripada mereka itu bila diuji mereka dengan musibah, mereka bergembira. Ini adalah orang yang hebat imannya. Ini adalah qalil, sedikit. Dan hendaklah kita berada dalam kelompok yang sedikit yang disebut oleh Nabi SAW ini. Iaitu nikmat, kita bergembira. Ya. Musibah juga kita bergembira. Kerana apa? Kerana kita melihat dari sudut hikmah yang terkandung di sebalik ujian tersebut. Kenapa yang mendatangkan ujian itu adalah penguji yang sama, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan setiap apa yang datang daripada Allah Taala, semuanya adalah baik belaka. Tidak ada satu pun yang Allah takdirkan bagi seorang hamba-Nya itu buruk. Semuanya adalah baik. Walaupun penerimaan manusia itu dari segi zahiriahnya adalah buruk padanya. Ya, Allah datangkan ujian berbentuk kesulitan, kepayahan, kemiskinan. Ya, dan seumpamanya, tak lain dan tak bukan, tak lari daripada 9 hikmah. Di antaranya barangkali Allah uji seseorang itu dengan sakit, nak mengingatkan dia waktu dia sihat, dia lupa, dia lalai daripada kewajipannya terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bila datang sakit, untuk mengingatkan dia, kamu selama ini lalai. Ya, sekarang ingat, ya, kamu berharap dan berhajat kepadaku. Dia berubat dengan pelbagai cara, masih tak sembuh. Akhirnya ke mana dia pergi? Ke mana dia tuju? Kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Kemudian berkata Wahab bin Munabih rahimahullah, sungguh orang-orang sebelum kamu menganggap musibah yang mendera, yang mendera mereka, yang mereka deritai itu sebagai nikmat. Dan sebaliknya mereka menganggap nikmat yang diperolehi pula sebagai musibah. Kenapa mereka mengatakan demikian? Ya. Orang-orang sebelum kamu, yaitu generasi salaf ini, Wahab bin Munabih rahimahullah, dia berada di generasi salaf, kurun pertama. 100 lebih dia meninggal dunia. Apa kata beliau? Ya, tengok betapa tajamnya, betapa selarasnya ucapan para ulama salaf, sesuai dengan apa yang mereka fahami daripada wasiat Nabi SAW, juga ayat-ayat Al-Quran. Sehingga mereka mengungkapkan kata-kata yang penuh hikmah, penuh kedalaman pemahaman. Sungguh orang-orang sebelum kamu menganggap musibah yang mendera, musibah yang mereka hadapi itu sebagai nikmat. Dan sebaliknya pula mereka menganggap nikmat yang diperolehi sebagai musibah. Apa maksud dia? Kerana betapa ramai di antara
manusia yang diuji dengan nikmat, mereka lalai. Betul kan? Bukan setakat lalai terhadap kewajipan, bahkan mereka berleluasa dengan nikmat itu melakukan kemungkaran demi kemungkaran, kemaksiatan demi kemaksiatan. Dan itulah yang dipaparkan oleh sejarah umat-umat yang telah berlalu. Mereka dikurniakan kenikmatan yang melimpah ruah, ya, sebagaimana pemimpin-pemimpin besar kaum yang mengkufuri Allah Ta'ala, yang diutuskan Rasul pada mereka. Sebut saja tokoh terkenal. Siapa mereka itu? Seperti Korun. Kaya tak dia? Ya, amat kaya. Fir'aun, kaya tak? Sangat kaya. Memiliki sebuah kerajaan yang besar di sebuah negara yang besar, negara Mesir. Ya. Begitulah kaum-kaum yang lain. Ya. Ketika Nabi SAW diutuskan kepada kaum kafir musyrikin, yang Nabi SAW hadapi siapa? Pembesar-pembesar, orang-orang kaya, tokoh-tokoh korporat mereka. Ya, Abu Lahab, Abu Jahal, ya, Abu Sufyan radhiyallahu an sebelum dia Islam. Tokoh ahli perniagaan yang membawa, ya, kabilah atau kafilah perniagaan, ya, di musim dingin, di musim sejuk dan musim panas. Yang pergi ke Syam, pergi ke Yaman, ya, pergi ke Syam sehingga dia bertemu dengan Raja Hercules. Ya, dan begitulah seterusnya. Kaya mereka itu, tapi kaya yang membawa musibah. Dengan kaya mereka menjadi penentang yang paling tegar terhadap dakwah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kita telah berlalu penjelasan ketika kita mengambil faedah daripada hadis tentang izhad fid dunya yuhibbakallah, wazhad fima indan nas yuhibbakan nas. Kita telah memberi contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam tak risau, tak takut dengan kemiskinan yang dialami oleh umatnya. Tapi yang dikhawatiri oleh Nabi SAW apa? Apabila dibentangkan dunia kepada umatnya. Dan apa yang dirisaukan, dibimbangkan oleh Nabi SAW itu realiti yang berlaku di zaman ini. Coba lihat. Umat Islam diuji dengan musibah. Setelah hampir setahun diuji dengan COVID-19. Diuji dengan musibah lain. Banjir dan seumpamanya. Entah apa lagikah ujian yang akan kita hadapi. Tetapi sedikit manusia yang kembali kepada Allah. Mereka tetap melakukan aktiviti seperti yang mereka biasa lalui sebelum diuji dengan COVID. Mereka rasa seolah-olah sudah alah bisa tegal biasa. Ya. Masjid masih seperti itu sifatnya. Bila dibuka masjid, masih orang-orang itu jugalah yang datang ke masjid. Tidak ada wajah yang baru yang datang untuk memenuhi masjid. Ini bukti betapa manusia masih lagi alpa, terlena dengan nikmat dunia. Orang yang sibuk dengan urusan dunia sebelum ini masih juga tersibuk dengan urusan dunia. Ya. Masih sedikit waktu yang dia luangkan untuk urusan akhiratnya. Padahal peringatan demi peringatan telah sampai kepadanya. Ya, Masya Allah. Masih tak tergerak hatinya untuk ke masjid. Masih tak tergerak hatinya untuk menuntut ilmu. Masih di akalnya bagaimana nak menimbun harta. Banyak perancangan yang dia buat untuk bagaimana meraih nikmat dunia. Padahal Allah katakan pelbagai musibah. Yang musibah itu untuk membawanya kepada apa? Kembali kepada Allah. Inabah. Al-inabah. Ya, kembalilah kamu kepada Allah. Allah sedang memanggil kamu. Wahai hamba-hamba. Ya, baik. Sebab itu ungkapan para ulama salaf ini sangat berbekas, sangat benar. Ya, kerana banyak manusia yang gagal, terkandas, jatuh. Ya, kerana ujian nikmat. Sebab itu mereka melihat kedua-dua ujian ini semuanya baik belaka. Kerana apa? Kerana mereka sangat memahami tentang hadis yang sangat agung yang telah kita sebut di awal ketika mana mukadimah. Hafalkan hadis ini sebagai perisai yang paling ampuh untuk berinteraksi dengan apa saja ketetapan takdir yang Allah telah takdirkan bagi setiap kita. Anjaban li amril mukmin. Inna amrahu kullahu khair. Walaysa zaka li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u syakara fakana khairan lah. Wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lah. Hafal hadis ini. Ya, usaha. Ya. Hadis ini dalam kitab ini ada pada muka surat 8. Ya. Type saja dalam web, tulis ajaban, akan keluarlah hadis ini. Ya, tulis dan lihat berkali-kali. InsyaAllah lambat laun kita akan dapat menghafalnya. Itulah proses dalam belajar. Menunjukkan kesungguhan. Ya, ajaban. Sungguh menakjubkan. Ya.
perihal ataupun urusan seorang mukmin. Dan semua urusan itu adalah baik baginya. Dan yang dimiliki itu hanya dimiliki oleh seorang mukmin. Inilah mukmin yang sejati. Jika dia mendapat kesenangan, bila Allah uji dia dengan nikmat, maka dia bersyukur. Bangun pagi pada hari ini, alhamdulillahilladzi ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Autopilot di lisannya. Kemudian hatinya bangun, pertama kali yang dia ingat apa? Bersiap sedia untuk solat subuh. Dia masuk ke bilik air dengan membaca doa, teliti, keluar, begitu juga. Kemudian dia membaca doa setelah berwuduk. Kemudian dia membuat persiapan. Solat sunat wuduk 2 rakaat. Solat qabliyah, solat fajar itu sunatnya. Kemudian dia solat subuh, berzikir kepada Allah. Kemudian jika dia ada majlis ilmu, maka dia mempersiapkan dirinya. Esok dia nak menyambung kembali kuliahnya Tuhfatul Marid, maka dia buka bukunya dan dia ulang kaji. Mengingat kembali apa yang telah dipelajari, buat catatan. Ditulis di tepi kitabnya dan sebagainya lagi. Kemudian bila dia diuji dengan musibah, dia bersabar. Dan sikap itu baik baginya. Dan nanti akan ada satu bab khusus perbahasan tentang sabar. Sebab sabar ini adalah perkara yang perlu diilmui dan perlu dijalani. Akhirnya dia akan menjadi tabiat kita, habit. By constant repetition, at the end it will become our habit. Dan itu adalah nikmat yang sangat agung bila kedua-duanya telah melekat kuat dan menjadi pribadi seseorang. Syukur dan sabar, sempurnalah iman seseorang. Kemudian pengarang Hafizahullah Ta'ala mendatangkan perkataan, iaitu katanya seorang ahli hikmah mengatakan, betapa banyaknya kelapangan yang membuat seseorang lain iri hati kepadanya. Padahal kelapangan itu sebetulnya adalah kesengsaraan. Betapa banyak pula sakit yang dianggap membawa kematian, padahal sakit itu sebetulnya adalah merupakan kesembuhan. Apa maksud dia ni? Yaitu sakit, secara zahirnya itu adalah sakit yang akibatnya ada di antara mereka penyebab kematiannya. Tetapi sebenarnya merupakan kesembuhan. Kesembuhan apa? Jiwa. Betul, kesembuhan jiwa, hati je. Betapa banyak orang yang diuji dengan sakit. Dengan sakit itulah mereka menyesali. Dan mereka bertaubat kepada Allah. Dan mereka mati dalam keadaan mendapat pengampunan. Walaupun tak sempat untuk mereka beramal ibadah. Nak cover balik apa yang telah mereka lalaikan waktu mereka sihat. Dan betapa banyak pula keberuntungan. Kerana mendapat nikmat. Padahal keberuntungan itu adalah bencana. Sama ada maksud dengan perkataan Wahab bin Munabih rahimahullah. Dulu ketika susah, ketika sihat, dia ingat pada Allah. Tapi bila diuji dengan nikmat, kaya senang, dia mula tersibukkan dengan nikmat dunia. Betapa banyak orang seperti itu. Telah memiliki pekerjaan, memiliki pendapatan yang tetap, sudah cukup untuk memenuhi keperluan. Tetapi disebabkan nafsu yang membuat-buat, yang tak terkendalikan, akhirnya dia nampak kehidupan ini bukan sebagai keperluan. Dia melangkahi melepas sihat, maka dia berinteraksi sebagai kemahuan. Apa yang diinginkan oleh hawa nafsunya. Tak pernah tercukup, tak pernah terpuaskan. Akhirnya dia menghabiskan usianya dengan mencari dan menimbun harta. Sehingga masanya habis untuk memenuhi kemahuan nafsunya. Padahal dia telah tercukupkan, padahal berlebihan. Rumah sudah cukup untuk dia. Sudah memiliki sebuah rumah, tak cukup, dia nak 10 rumah. Dengan alasan apa? Membina aset. Membina aset, nanti senang di hari tua katanya. Maka dia pun berhutang ke sana kemari dengan bank. Dengan alasan sebagai aset, nanti orang sewa akan ada pendapatan. Tapi untuk mendapatkan aset itu apa yang perlu dia buat? Dia perlu berhutang. Dia perlu mencari wang tambahan untuk membayarnya. Dan dia melupakan aset yang wajib dia persiapkan untuk negeri akhirat. Dan ini banyaknya manusia tertipu. Kerana apa? Sudut pandang, cara berfikir, cara bersikap, cara bertindak mengikuti orang kafir. Katanya tengok orang kafir menguasai ekonomi dunia, menguasai ekonomi negara kita, maka kita wajib untuk bersaing dengan mereka.
Padahal Nabi SAW tak perintahkan kita untuk bersaing dalam urusan dunia. Apalah nilainya dunia, kata Nabi SAW. Betul kan? Apa urusan aku dengan dunia? Ya. Dunia ni tak ada nilai di sisi Nabi SAW. Nak mengajar pada umatnya, jangan tertipu, terkasima dengan dunia. Sebab apa? Bencana paling besar dunia ini, dia akan membawa kepada banyaknya. Ya, lorong-lorong, masuk ke dalam lorong-lorong kejahatan. Pertamanya, dia tak peduli dah lagi. Bagaimana cara mendapatkannya? Ya, dia tak consider lagi dah. Tak letak premis dia ketika nak mendapatkan sesuatu itu halal ke haram. Dia bermudah-mudahan. Syubhat. Tak ada istilah syubhat dia. Walaupun telah dinasihati. Ini perkara ni syubhat. Dia pandai mendatangkan pelbagai alasan. Padahal straightforward dia boleh tengok. Ya, kalau jiwanya bersih, hatinya bersih, pasti dia akan menjaga. Sebab apa? Dia khawatir. Kerana apa? Apa saja pendapatan yang datang daripada jalan yang haram nanti akan menjadi bakarannya di negeri akhirat. Maka benarlah perkataan para ulama salaf ini. Kerana mereka mengambil perkataan mereka itu daripada hasil perundungan yang tajam terhadap Al-Quran dan wasiat Nabi SAW. Kemudian sebagian salaf mengatakan, wahai anak cucu Adam, ketahuilah bahawa nikmat Allah yang diberikan kepadamu dalam bentuk sesuatu yang tidak kamu sukai adalah lebih baik daripada nikmat Allah yang diberikan kepadamu dalam bentuk sesuatu yang kamu sukai. Ya, setiap apa yang Allah jadikan itu ada hikmah. Ya. Kemudian sebahagian salaf lain menyebutkan, redalah terhadap segala ketentuan Allah yang diberlakukan kepada diri kamu. Apa saja takdir kepada kamu itu reda. Ya, sebab setiap kali Allah Ta'ala menahan sesuatu daripada kamu, itu bermakna dia akan memberikan sesuatu yang lain kepada kamu. Betul kan? Cuba kita lihat dulu, kita berkeinginan untuk melakukan sesuatu, meraih sesuatu, tapi tak dapat. Contoh ketika dulu kita mendapat keputusan SPM, cemerlang kita. Zaman dulu dia panggil grade 1. Aggregate less than 24, maka dia grade 1. Ya, katakanlah dia dapat aggregate 18 atau 17. Itu kira excellent dah tu. Dan di zaman itu pada tahun 90-an, tahun 80-an ke 90-an, ya, ketika itu chances untuk pergi keluar negara very high. Persaingan tiada. Kerana ketika itu dasar negara adalah untuk memperbanyakkan seramai mungkin anak-anak Melayu Islam, bumi putra untuk dihantar belajar keluar negara. Jadi sesiapa yang dapat grade 1 memang tinggi peluang dia. Automatik ditawarkan. Tapi ketika itu ada proses temuduga, panggil temuduga semua datang. Ya. Grade 1. Ya. Dia dapat tawaran, pergi dia. Tapi bila dia temuduga, dia bertukar. Ya. Itu takdir yang telah Allah tetapkan bagi dia. Padahal melihat keputusan dia, memang cerah peluang dia. Nearly 19.999 untuk dapat tawaran belajar keluar negara. Katalah pergi ke US. Ya, ketika itu majoriti dihantar ke Amerika di zaman itu. Betul kan? Tetapi ditakdirkan oleh Allah ketika dia pergi untuk mengisi borang, dia tukar. Asalnya dia letak situ contohnya chemical engineering. Memang peluang boleh pergi luar negara lah. Tiba-tiba ketika dia termenduga, penemuduga tanya, kamu ni betul ke nak ambil chemical engineering? Tiba-tiba Allah alihkan hati dia. Sebenarnya saya minat nak jadi doktor lah, cik. Lalu apa kata penemuduga tu? Kalau kamu nak ambil doktor, maka lebih baik kau belajar di Malaysia saja. Sebab di industri Malaysia banyak lah sekarang. Lagi satu, doktor kalau keluar negara mahal. Dan very limited. Ya, untuk belajar. Maka asbab tadi tu, maka tak dapat dia keluar negara. Akhirnya dia belajar di Malaysia. Dan bila dia masuk di Universiti Malaysia pula, bukan automatically terus dapat jurusan kedoktoran. Kena melalui matrikulasi. Dan matrikulasi ketika itu panjang waktunya. At least 1.5 year or maksima 2 tahun. Dia habis masa 2 tahun. Kemudian, bila dia ditemuduga pula untuk masuk tahun 1, bila dia minta, Allah dah atur dia. Rupanya tak jadi doktor dia. Ya. Waktu dia matrikulasi, dia tidak mengambil subjek biologi. Yang diambil adalah fizik, chemistry. Maka bagaimana nak dapat jadi doktor? Tapi dipanggil temuduga dan tak berjaya. Akhirnya ke mana dia pergi? Tiba-tiba dia bertukar mendapat jurusan engineering. Nampak tak Allah takdirkan? Kawan-kawan dia yang datang sama dia, satu kelas, satu sekolah, semuanya pergi ke luar negara. Padahal di antara mereka itu SPM-nya lebih rendah daripada yang dia perolehi.
Maka kalau dilihat ketika itu tentu dia berada dalam keadaan depression. Betul kan? Tak dapat aku pergi luar negara. Dan yang lebih lagi, membekas pada juga stres. Dia belum habis lagi belajar. Tengok kawan dia yang dah balik dah. Jadi tutor dia pula. Sebab belajar di luar negara cepat. Kurang-kurang setahun atau 2 tahun lebih awal dia. Dia belajar di universiti, matrikulasi 2 tahun. Kemudian buat ijazah pula 4 tahun. 6 tahun dia habiskan usia dia. Cuba lihat. Tapi kemudian cuba lihat. Bila dia duduk di saat-saat pada hari ini, dia renung kembali. Masya Allah. Besar je hikmah yang Allah takdirkan bagi dia. Ya. Rupa-rupanya Allah sekat dia daripada pergi ke luar negara. Kerana apa? Rupa-rupanya Allah gantikan dia dengan yang lebih baik daripada itu. Kalau dia berfikir, alangkah. Ya, pertama dia fikir bagaimana? Ni cara alignment pemikiran yang betul. Ya, dia hendaklah letak begini. Barangkali kalau aku keluar negara dulu, belum tentu aku jadi seperti hari ini. Belum tentu aku jadi orang yang ingat kepada Allah. Barangkali kalau keluar negara dulu, entah lebih teruk lagi daripada orang-orang putih itu, orang kafir itu. Ya. Dan satu yang Allah selamatkan dia, yang paling utama apa? Selamat dia daripada maksiat. Pergi ke negara ketika itu, negara orang kafir. Betul kan? Orang kafir berluasa kemaksiatan dia. Allah selamat dia daripada matanya melihat kemaksiatan. Ya, bergaul dengan orang kafir. Ya, dan sebagainya. Maka itu adalah nikmat yang paling agung. Ya. Kemudian dia pula dapat pula ketika dia belajar di universiti tempatan, barangkali Allah kenalkan dia pada Islam. Ya, Allah mudahkan dia untuk menuntut ilmu di samping dia belajar dan pelbagai lagi nikmat. Kemudian Allah ganti kepadanya ketika mana dia tak dapat untuk berdiam belajar di negara luar negara. Allah berikan dia ketika dia bekerja, dia dapat mengelilingi dunia. Yang tak dapat dilakukan oleh orang yang belajar di Amerika untuk tempoh 3 atau 4 tahun. Ya, dia bekerja di kilang Amerika. Orang pemiliknya Amerika dan dihantar ke seluruh dunia, pelbagai negara dia pergi. Ke Eropah dia pergi. Ya, ke Amerika dia pergi. Ya, ke mana saja dia pergi. Atas urusan pekerjaannya. Tengok. Allah takdirkan itu pasti ada kebaikan. Ya. Sebab itu kita hendaklah duduk memikirkan nikmat Allah. Sebab itu kalau kita senaraikan apa kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah ni, kamu akan jumpa kurang lebih 10,000 hikmah yang Allah tetapkan bagi kamu. Masya Allah. Ya. Baik, kemudian sakit yang Allah timpakan kepadamu itu tidak lain untuk menyembuhkan engkau. Dan kematian yang Allah timpakan kepada engkau itu tidak lain untuk menghidupkanmu. Maka jangan sekali-kali kamu tidak redha menerimanya, walaupun sekejap. Kerana itu akan berakibat ketidakredaan Allah kepadamu. Jadi redha ini adalah rumus penting kehidupan seorang insan. Bukan hanya kita redha ya terhadap nikmat, tapi yang lebih aula kita redha terhadap ujian Allah. Kerana Allah itu adalah Rabb kita. Bila kita redha Allah itu sebagai Rabb kita, maka kita redha terhadap segala ketentuannya, yang baik atau yang tidak baik. Bahkan yang tidak baik itu sebenarnya baik. Sebab itu Allah Ta'ala ajar kita menerusi lisan Nabi SAW tentang hal yang berkaitan dengan redha. Setiap hari 2 kali sehari. Apa dia? Raditu billahi rabba wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Ya. Ikrar. Bangun pagi, di antara zikir yang diajar oleh Nabi SAW, aku redha Allah Ta'ala itu sebagai Rabbku. Ya. Islam itu sebagai agamaku. Rasul itu sebagai Nabi, petunjuk, panduan, teladan. As our reference. Maka dengan itu Allah redha kita kalau kita mati pada hari itu. Jadi hidup di dunia, perkara yang kita inginkan berhajat sangat adalah keredaan Allah Ta'ala. Bila Allah redha kepada kita, apa jadi? Ya, Allah akan jaga kita, Allah akan bimbing kita, Allah berikan hidayah, Allah ajar kita bagaimana nak berinteraksi dengan seluruh ketentuan takdirnya. Ya, maka kita akan berjalan sesuai dengan aturan Allah Ta'ala. Maka ini nikmat, sempurnalah hidup seseorang ketika dia hidup. Dan kemuncaknya apa? Kemuncaknya apa? Syurga. Ya, Allah seru kita dengan Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli fi jannati. Itu radiyah. Ya Allah redha kita sebagai hamba-Nya. Ya, jiwa yang tenang, jiwa yang berpuas hati dengan segala anugerah Allah ketika hidup di dunia. Ya. Berkata Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullah, andainya seorang hamba mengetahui bahawa nikmat Allah yang berwujud musibah
yakni sakit khususnya, tidak lebih rendah daripada nikmatnya yang berupa kesihatan, tentu hati dan lidahnya akan selalu bersyukur kepada Allah. Sebab itu bila kita diuji dengan musibah khususnya sakit, gunakan lisan untuk memperbanyakkan apa? Istighfar kepada Allah. Didik hati kita agar redha dan bersabar. Hadapi realiti, hadapi kenyataan. Boleh tak kita lari daripada kenyataan? Tak boleh. Bila Allah uji dengan sesuatu, hadapi dia dengan jiwa yang besar. Ya, didorong, ditopang dengan hati yang kukuh. Sebab tu hati yang bersih. Ya. Dan cara berfikir yang benar. Ini adalah ujian. Ya, tak lain dan tak bukan Allah nak mengangkat darjatku di sisinya. Maka aku akan hadapinya dengan cara yang terbaik. Ketika diuji dengan sakit, kita bertambah kuat kedekatan kita, hubungan dengan Allah. Ya, sentiasa kita beristighfar, berdoa kepada Allah, berharap, berusaha ya supaya Allah berikan kita kesabaran dan Allah berikan kita kesembuhan. Kita mohon kepada Allah. Jika Allah belum memperkenankan permohonan kita, maka kita bersabar. Ya. Dan itulah contoh teladan yang dicontohkan kepada kita oleh generasi yang telah berlalu. Khususnya siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kemudian lanjut Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah mengatakan rasa sakit, penyakit dan kesusahan merupakan nikmat Allah yang sangat besar. Sebab semua itu merupakan penyebab seseorang mendapat nikmat Allah. Dan kenikmatan terbesar adalah berasal dari ujian dan kepedihan. Perkara ini hendaklah kita ajar sedari kecil lagi. Contoh, kita memiliki anak atau cucu. Kita bawa cucu kita pergi bersunat, pergi berkhitan. Betul kan? Sekarang ni dah jadi satu perkara yang bagus. Anak-anak kecil lagi mengambil kesempatan pada ruang waktu yang sangat luas ini, berleluasa waktunya. Ketika Covid ini, anak-anak kecil masih belum bersekolah, belum pergi tadika lagi, anak lelaki umpamanya, umur 5 tahun, 4 tahun, 6 tahun, bawa pergi klinik untuk bersunat. Supaya nanti mudah dia, ya, untuk solat dan seumpamanya. Kita dah ajar dia untuk, iaitu bertaharah sejak kecil, bersih. Ya. Kita bawa dia ke klinik, maka doktor pun akan mula proses mengikut SOP-nya untuk menyunat anak cucu kita. Kita ajar cucu kita waktu baring tu ingat pada Allah, istighfar, ya, sabar. Kita duduk di tepinya dan kita memberi motivasi pada dia. Jangan ajar pula takut dah, nanti siap dah. Siap doktor pakai kapak kau tahu. Oh, sudah menakut-nakutkan anak-anak itu. Tak, ajar dia, bagi motivasi supaya ketika dia menghadapi itu dia merasa tak sabar untuk disunat dan dia menikmatinya. Kita beri perspektif positif. Ya, kemudian ketika dia dimulakan proses, doktor pun dengan sesuai aturan baca bismillah. Ya, penuh amanah, teliti kerana perkara ini sangat penting. Kerana ada di antara doktor yang cuai menyebabkan apa? Ini bukan isu yang kecil, betul kan? Berkaitan dengan kehidupannya ke depan. Ya, seorang anak lelaki. Ya. Ada di antara mereka cacat kemaluannya. Tanggungjawabnya besar nanti. Dia akan bertanggungjawab di hadapan Allah. Bukan boleh nak repair-repair lagi dah. Wahai doktor, teliti. Ya. Kalau kamu ketika itu letih, dah ramai pasien yang kamu sudah rehat dulu. Ya, buat appointment next. Jangan ingat untuk demi keuntungan. Ini private hospital tadi. Ya, klinik. Teliti. Ikut SOP ketatnya, bersihkan diri dan sebagainya. Ya, kemudian buat dengan teliti, perlahan dan halus. Sebab bila kita observe, kita nampak ada kekurangan, betul kan? Teliti. Ya, ketika anak itu kita tunjuk pada doktor, kita ajar anak kita baca. Yang sakit, ni bius dia baca qul huwallah. Dia pun baca. Ya, tapi kalau kita tak ajar anak kita, cucu kita sejak kecil untuk mengingati zikir dan hafal Quran, apa yang boleh kita kata? Apa yang kita nak ajar pada cucu kita tu? Sabar, sakit sikit je. Itu pun tak tahan. Oh, tu naik angin. Ya. Padahal anak itu memang sakit. Ya, ajar dia ingat pada Allah. Ya. Berselawat pada Nabi SAW. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Selesai tu, alhamdulillah. Tengok tu. Sejak kecil lagi kita dah ajar begitu. Maka dia akan ingat, oh, atuk dia ajar begitu. Oh, ayah dia ajar, masya-Allah. Ya. Ini penting. Ya, dah kecil lagi kita dah ajar dia bagaimana berinteraksi dengan sakit
sesuai dengan tuntutan syariat. Berkata Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah, ketika Allah menahan sesuatu dari hambanya, sebenarnya dia sedang memberinya sesuatu yang lain. Nampak tak? Tadi kan, contoh. Dia nak ambil jurusan kejuruteraan, nak pergi Amerika. Jadi orang kampung. Oi, berita besar lah, tergempar di kampung. Anak kampung pertama dapat pergi belajar ke luar negara. Ditakdirkan Allah, Allah tak bagi. Anak kampung pertama belajar di universiti XYZ. Dapat juga title tu. Ya, berbahagia, menggembirakan orang kampung. Nah, tu. Sebenarnya dia sedang memberinya, Allah ganti dia yang lain. Tengok, Allah tahan anugerah dia. Setelah itu 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun baru Allah bagi pada dia. Dan itu mengatasi kawan dia yang pergi belajar tadi di luar negara. Bahkan Allah berikan dia barangkali jauh ke depan daripada kawan-kawan yang belajar di luar negara. Ya. Bahkan bahasa Inggerisnya at par, sama pula dengan pelajar yang keluar negara itu. Kerana dia belajar di dalam organisasi yang dia bekerja. Very fluent. Ya, Masya Allah. Jadi jangan risau. Allah tangguhkan itu, Allah bagi kemudian. Allah ganti yang lebih baik yang tidak diperolehi oleh kawan tersebut. Ya. Setiap orang Allah telah berikan bahagian masing-masing. Bukan semua sempurna untuk kita. Ada yang kita tak dapat, kawan kita yang belajar tadi dapat. Betul kan? Tu. Jika Allah tidak memberikan apa yang diinginkan hamba-Nya, itu bukan kerana Allah Ta'ala kedekut atau kerana dia tidak mempunyainya. Melainkan kerana Allah lebih mengetahui mana yang terbaik bagi hamba-Nya yang beriman. Dengan demikian, keengganan Allah, maknanya Allah tak bagi itu kepada hamba-Nya, merupakan pilihan dan keputusan yang terbaik baginya. Jadi ingat, apa saja yang Allah telah tetapkan bagi kita, itu yang terbaik. Dan kita pasti akan menghargainya nanti bila sampai masanya. When time come, then we realize, ya Allah, maha benar pengaturan Engkau ya Allah terhadap diriku. Betul. Ada orang yang sepanjang usianya, ya Allah, dia hidupnya menyewa je. Kawan dia dah bekerja tahun pertama lagi dah beli rumah sendiri. Dah memiliki kenderaan. Gajinya mahal. Yang mula-mula kerjanya dalam kilang elektronik, gaji dekat 3,000. Ketika itu, dia bekerja pun gaji hanya 800. Itulah pekerjaan yang dia dapat. Dan dia pula bekerja lewat dapat tawaran pekerjaan. Betul kan? Ya, ketika mana dia berkahwin, dia menyewa rumah. Pakai motor buruk saja untuk pergi ke tempat kerja. Kawannya telah pakai kereta baru. Ya. Kemudian kawannya telah memiliki rumah, dia bertahun-tahun, bahkan puluhan tahun menyewa. Tetapi kemudian Allah takdirkan pada dia, Masya Allah, Allah beri kepadanya rumah. Ya, bukan rumah di taman, tak. Rumah, ya, sebiji rumah di atas tanah. Dia buat sendiri rumahnya. Ya, dan cash without any hutang. Yang kawan dia tadi tak habis lagi hutang. Nampak tak? Allah tangguhkan untuk dia, Allah bagi dia, sebab rezeki itu milik Allah. Tiba-tiba Allah datangkan rezeki dengan jalan yang di luar jangkaan. Tiba-tiba apa yang dia raih selama ini semuanya adalah secara tanpa hutang. Yang kawan dia tadi hutang belum selesai, bahkan sampai umur 70 tahun pun tak habis lagi hutang. Nampak tak? Jadi jangan rasa depressed, jangan rasa stres. Bersyukur dengan apa yang ada, jangan dirisaukan dengan apa yang tiada. Sebab Allah uji itu. Bila kita sabar, berkat redha, makin dekat dengan Allah, Allah ganti. Tidak Allah ganti di dunia, Allah ganti di negeri akhirat. Pasti Allah itu dia maha menepati janjinya dan apa yang telah ditakdirkan kepada hamba-Nya. Dengan itu hidup indah tak? Tenang tak? Lapang tak? Risau tak? Tak risau. Ya, syukur dengan apa yang Allah kurniakan. Dan ingat, hidup ini ada pasang surut. Hidup ini ibarat roda. Ada masa kita berada di atas, ada masa kita berada di bawah. Apa yang perlu kita buat? Persiapkan diri untuk menghadapi segala kemungkinan-kemungkinan. Expect the unexpected. Life is like that. Itulah realiti. Selama mana kita hidup, Allah pasti akan uji. Ya. Kemudian, ya, Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah menyebutkan sebagaimana yang dipaparkan di sini. Sesuatu dapat dianggap musibah, yang muka surat 41. Sesuatu dapat dianggap musibah pada satu sisi, tetapi dianggap anugerah pada sisi yang lainnya. Itu bukan hal yang aneh. Ya, bukan perkara yang aneh. Jika dilihat dari sudut pandang negatif yang ditimbulkannya, sesuatu itu dinamakan musibah. Namun, jika dilihat dari sudut pandang positif yang ditimbulkannya, akibatnya, sesuatu itu dinamakan nikmat. Ya. Sebab itu lihat sesuatu, nampak sesuatu yang opposite. Ini think opposite. Thinking opposite.
cara berfikir yang bertentangan. Lihat yang negatif, nampak positif. Lihat yang positif, nampak negatif. Untuk apa? Guided ourselves to become safe throughout our life. Tengok mewah, kemewahan, nikmat hidup, kena tengok dari sudut negatif. Khawatir nanti kemewahan itu melalaikan kita daripada Allah Ta'ala. Lihat musibah, nampak positif, ada kebaikan. Dengan musibah kita tertahan daripada melakukan maksiat. Betul kan? Sakit demam, terpaksa duduk di rumah ni dari COVID ni. Masya Allah, banyaknya nikmat. Selama ni barangkali kita bekerja ke sana kemari, tersibukkan. Bahkan ketika kita bersendirian di hotel, barangkali melakukan kemaksiatan. Sekarang Allah tutup semua pintu itu, duduk di rumah. Tidak ada pekerjaan. Ya, maka tertutuplah niat keinginan untuk melakukan maksiat. Masya Allah. Nampak tak? Itu sekadar satu contoh. Banyak lagi contoh-contoh yang lain. Ya, Masya Allah. Jadi Ibnu Taimiyah rahimahullah bagi satu analogi dari sudut cara pandang, cara berfikir. Melihat yang tersurat, nampak yang tersirat. Melihat yang tersirat, nampak yang tersurat. Those who can see the invisible can perform the impossible. Apa contoh diberikan di sini? Ya. Analoginya seperti seseorang minum ubat yang pahit bagi orang yang sakit. Betul kan? Orang sakit, ubat dia tak mengenakkan, tak menyelerakan. Pahit biasanya ubatnya. Ya. Bahkan ubat pula banyak di zaman ini. Macam-macam jenis ubat dia kena makan. Ya. Minum ubat ya, yang pahit dianggap musibah apabila dilihat, ditinjau daripada rasanya. Betul kan? Sehingga ramai orang tak nak makan ubat. Susahnya nak makan ubat. Ya, terutama anak-anak kecil. Ya, bukan anak kecil saja, orang tua bersama lah. Namun apabila ditinjau dari hilangnya penyakit, maka itu adalah apa? Nikmat. Betul kan? Nak makan ubat tu, dia musibah. Susahnya nak telan. Ada orang nak telan ubat yang bentuk tablet tu sulit je, tak boleh telan dia. Walaupun masuk air setengah botol, tak telan, tak lepas juga ubat tu. Seksa dia. Ada orang seperti itu. Kasihan. Ada orang tak payah air, letak aja masuk terus. Terpaksa tukar pakai liquid. Liquid pun dia tak boleh masuk juga. Sebab pahit rasanya, berbaunya, Masya Allah. Ya. Sebab tu pergi hospital, pergi klinik, ada ciri khas dia bau dia. Bau yang tak enak, tak menyelerakan. Betul kan? Tak selesa. Kemudian kondisi klinik pula mengerikan. Redup, dal aja, tak ceria langsung. Klinik dia pelik biar ajaib. Seolah-olah design dia tu, interior design dia tu untuk bertambah sakit. Cuma buat cantik-cantik. Ada taman, ya, ada pokok-pokok cantik, ya, ada aquarium. Psychological impact half of the sakit dah hilang lah. Ni tak keadaannya, ya Allah, sempit. Tengok informasi pun semua berkaitan dengan perkara mengerikan. Gambar jantung berlubang, gambar itu, gambar ini, tak salah. Tapi cuba kita think oppositely. Ya, supaya kita masuk environment tu, kita dapat rasa tenang, lapang, ya, tak mengkhawatirkan. Sebab di antara tempat yang paling takut orang datang adalah hospital. Dia dapat jarum, dia dapat gunting, dia dapat macam-macam. Takut dia. Jadi kita kena ajar supaya jangan takut. Ya, baik kembali. Jadi ini contoh analogi yang sangat bagus. Ubat, ya, by first impression takut kita. Tak apa, pahit dan sebagainya. Tapi bila kita minum dia, apa akibat? Mendatangkan kebaikan. Itulah dia nikmat dan musibah. Ya, turn it musibah to become nikmat. Ya, kemudian di dalam ni dipaparkan ya ayat Al-Quran daripada surah Al-Baqarah ayat 216. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Tetapi boleh jadi kamu tidak menyenangi, tidak menyukai sesuatu padahal itu baik bagi engkau. Dan boleh jadi kamu menyukai sesuatu padahal itu tidak baik bagimu. Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. Ya, kita bagi contoh tadi, contoh kan? Nak belajar keluar negara tak tercapai. Barangkali pada kamu itu tidak baik, tapi tengok kemudian apa Allah ganti pada kamu, tak terhitung, tak banding, tak terbandingkan. Masya Allah. Ya. Contoh orang yang diuji dengan diambil. Ya, diambil orang kesayangan dia. Padanya itu adalah musibah, buruk. Tapi bila dia tengok dari sudut positif, asbab dia bersabar di atas anaknya yang diambil oleh Allah Ta'ala itu penyebab dia masuk syurga. Bukan sebab amal dia, tetapi sebab kesabaran dia terhadap diuji dengan anak yang meninggal ketika kecil. Kerana harapannya sangat besar terhadap anak itu, satu-satunya anak harapan. Dia didik dengan cara agama, hantar ke sekolah tahfiz,
dengan harapan nanti anak menjadi orang yang menjadi ahli ilmu, dapat menyampaikan ilmu, berterusan pahalanya kepada ibunya yang mendidiknya dengan penuh kasih sayang. Tapi takdir Allah dimatikan lebih awal. Maka dia sabar, sebab itu dia dapat pahala berterusan dengan niat dia tadi dan kesabaran dia. Akhirnya dia dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga seluas langit dan bumi. Kemudian Nabi SAW menjelaskan, Wallahi la yaqdiyallahu lil mu'minin qada'an illa kana khairan lahu in asabathu sarra'un syakara fa kana khairan lahu wa in asabathu darra'un sabara fa kana khairan lahu. Hadis ini sama dengan hadis yang kita baca tadi. Urusan seorang mukmin. Kemudian dinakalkan perkataan Ibnu Qayyim rahimahullah, salah satu bentuk kesempurnaan rahmat Allah adalah pemberian berbagai macam ujian kepada manusia. Salah satu sifat kesempurnaan Allah Ta'ala, dia datangkan ujian, musibah. Kerana dia maha mengetahui kemaslahatan bagi hambanya. Ada hambanya diperingatkan oleh Allah menerusi nikmat. Ada di antara hamba Allah diperingati dengan musibah yang mendominasi kehidupannya. Dan rata-rata manusia diuji dengan kedua-dua ini, jurusan nikmat dan jurusan musibah. Maka bencana, ujian dan tidak terwujudnya sebagai besar harapan seorang hamba pada hakikatnya merupakan bentuk rahmat Allah terhadapnya. Contoh, ada di antara kita bercita-cita nak jadi ulama, nak jadi ustaz, tapi tak jadi. Dia jadi hanya penuntut ilmu saja. Tapi dengan niat dia tadi, Allah bagi pahala lah. Barangkali kalau dia nanti jadi ulama, dia kena tengok dari sudut negatif. Apa? Takut dia menjadi ulama dunia yang mendatangkan musibah lebih besar daripada manfaat. Maka dia bersyukur aku menjadi talibul ilm. Dia dapat pahala berterusan, sentiasa belajar dan belajar dan belajar. Jadi ingat, apa saja cita-cita yang kita tak capai, sebenarnya ada hikmah di sebaliknya. Kena letak perkataan barangkali. Barangkali ini sebab Allah tak pertemukan jodoh aku dengan dia. Oh, rupanya dipertemukan jodoh dengan orang lain. Ada hikmah. Tak ada satu pun yang tiada hikmah. Akan tetapi kebodohan dan kezolimannya lah yang membuat seseorang berpesan keburuk kepada Rabb-nya atas semua itu. Orang ini tidak menyadari bahawa kebaikan Allah kepadanya diberikan dalam bentuk pemberian ujian dan bencana. Sebab itu, hidup kita jangan bandingkan dengan orang lain. Dari sudut apa? Pencapaian dunia. Jangan banding. Tak perlu banding. Contoh, kita nak banding diri kita ni handsome ke tak dengan orang lain. Sampai bila kita tak handsome? Betul kan? Tapi kalau kita bandingkan dari segi nikmat, Allah berikan kita cukup anggota. Allah berikan kita kedua mata yang boleh melihat, walaupun terpaksa menggunakan sunglass pula. Terpaksa guna ni, gelas ni, cermin mata, masih boleh melihat. Walaupun Allah kurniakan kita tidak cantik, tidak tampan, tapi tetap kita dapat menikmati nikmat yang Allah kurniakan. Maka bersyukur. Walaupun Allah kurniakan kita tidak kaya seperti orang lain, bersecucupan serba ada, bersyukur kerana masih lagi dapat menikmati kehidupan. Tapi bila dalam urusan akhirat, hendaklah kita berlumba-lumba. Masya Allah, dia seorang yang sangat soleh, baik ucapannya, tutur bicaranya terjaga, tak pernah menyakiti hati orang, tak pernah memburukkan orang, tak pernah mendiskreditkan orang, tak pernah memiliki persepsi melayan seseorang berbeza-beza. Semua adalah saudaranya sesama Muslim. Tidak kalau kelompok dia bukan my best friend lagi. Tapi kalau bukan kelompoknya, you are not my best friend. Tidak pernah ada seperti itu sifatnya. Padanya semua adalah mukmin itu bersaudara. Didekatinya, dirangkulnya, disantuninya, didoakannya, dan begitulah seterusnya. Baik. Kemudian kita ambil penjelasan yang terakhir daripada sebahagian penjelasan yang termuat di dalam bab ini, iaitu perkataan Wahab bin Munabih rahimahullah sekali lagi pada muka surat 44, muka surat yang terakhir pada bab yang ketiga, bahagian yang ketiga. Berkata Wahab bin Munabih rahimahullah, sebagaimana dinukilkan oleh Imam Ibnu Qayyim al-Jauziyah rahimahullah, seseorang belum dianggap mengerti agamanya sehingga mengetahui bahawa ujian adalah nikmat dan kelapangan hidup merupakan musibah. Ni. Sebab orang yang mendapat musibah selalu menanti datangnya kemudahan.
Sedangkan orang yang dalam kelapangan hanya menunggu giliran untuk mendapatkan kesulitan. Seorang ulama pernah berkata, sungguh nikmat Allah berupa ditahannya kebaikan duniawi dari kita lebih utama jika dibandingkan dengan nikmatnya berupa diberikannya kebaikan duniawi kepada kita. Itu lebih baik. Ya, sebab apa? Khawatir tadi. Boleh membawa kepada kelalaian dan kealpaan. Bahkan membawa kepada pengingkaran dan pendustaan serta pengingkaran. Sebab Allah tidak redha dengan limpahan duniawi kepada nabinya. Maka dari itu menjadi seperti hamba yang diredainya itu lebih aku sukai daripada menjadi hamba yang dibenci dan dimurkainya. Ya, sebab ini kita boleh rujuk kepada kitab yang ditulis oleh Ibnu Qayyim Jauziyah rahimahullah berkaitan dengan keutamaan keindahan sabar dalam kehidupan. Dan di antara perkara yang perlu bagi kita, hendaklah kita mengoleksi buku-buku yang ditulis oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah. Kerana beliau adalah salah seorang ulama yang sangat pakar. Di antaranya kepakarannya dalam ilmu yang berkaitan dengan tazkiyatun nafs, membentuk pribadi agar menjadi seorang yang rabbani, seorang yang memiliki hati yang bersih. Dan kitab-kitab beliau rahimahullah sudah banyak diterjemahkan. Sehingga ada di antara ulama yang menyusun, menghimpunkan dalam bentuk ensiklopedia mausu'ah karangan Imam Ibnu Qayyim, begitu juga gurunya Ibnu Taimiyah rahimahullah, dihimpunkan lebih kurang dalam 60 jilid lebih dalam bahasa Arab yang sudah ditakik, kalau tak silap, di bawah sediaan Syekh Bakar Abu Zaid rahimahullah. Jika mampu, milikilah kitab-kitab itu. Penuhilah perpustakaan rumah kita dengan kitab. Di antaranya yang wajib ada di rumah kita adalah kitab-kitab yang ditulis oleh gurunya Al-Imam Ibnu Taimiyah rahimahullah, khususnya kitabnya Majmu' Fatawa yang terdiri daripada 30 lebih jilid. Begitulah kitab-kitab lain, dan juga kitab muridnya Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah yang dihimpun sekitar lebih 60 jilid. Di dalamnya ada perbahasan yang sangat indah berkaitan dengan tazkiyatun nafs. Khususnya kitabnya yang bertajuk Madarijus Salikin Baina Manazil wa Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Begitu juga kitab-kitab yang berkaitan dengan persoalan hati. Kerana Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah dikenali sebagai pakar di dalam terapi hati. Dia seorang ulama, istilahnya ulama sufi, ulama tasawuf yang berjalan di atas petunjuk metodologi, kekal tegas berjalan di atas petunjuk Al-Quran dan As-Sunnah. Ini jalan yang selamat, Masya Allah. Jadi selesai sudah penjelasan bahagian yang ketiga, iaitu satu prinsipal, satu paradigma cara berfikir yang benar, kaedah yang diajar yang wajib kita terapkan daripada Al-Quran, iaitu sakit adalah nikmat dan anugerah. Sakit dia bukan musibah, sakit dia bukan merupakan bencana, tapi sakit adalah nikmat dan anugerah. Dinilai dari sudut ia merupakan ujian daripada Allah. Tapi dengan syarat, iaitu kita relate dengan bab yang kedua, bahagian yang kedua, iaitu mengandungi padanya sekurang-kurangnya 9 hikmah, 9 faedah, yang semuanya itu kembali kepada kebaikan maslahat seorang hamba. Allah Ta'ala tidak sedikit pun mengambil manfaat terhadap apa yang telah ditakdirkan kepada hamba-hambanya, melainkan Allah Ta'ala ingin membimbing, membawa hamba-hambanya agar memiliki kedekatan yang sangat dekat dengan Allah, supaya nanti kita dapat meraih nikmat kepuncak teragung, iaitu dapat melihat wajah Allah di dalam syurga Firdaus. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. Mudah-mudahan apa yang telah kita ambil faedah daripada bahagian ketiga ini menjadi prinsip mengakar kuat, deep rooted in our heart as our foundation, as our basic principle in our life, how to navigate according to the test of or given by Allah Ta'ala. Dengan itu selamatlah kita melayari kehidupan ini. Sebab hidup ini wajib berjalan di atas tuntunan panduan yang telah digariskan oleh Allah Ta'ala, yang disampaikan oleh Rasulullah SAW, kemudian diperincikan oleh para ulama Rabbani, seperti mana yang dipaparkan di dalam bab yang ketiga ini. Mudah-mudahan Allah berikan kita kefahaman, Allah berikan kita kemampuan, kesungguhan dan kemahuan untuk berjalan di atas panduan yang telah kita pelajari sebentar tadi. Wallahu a'lam. Panjang umur, insya-Allah kita akan melanjutkan pada bahagian yang keempat,
daripada 5 bahagian pada bab yang pertama, iaitu ujian orang mukmin setara dengan kadar keimanannya. Ini adalah rumus, formula. Seseorang itu diuji sesuai dengan kadar keimanannya. Maka sesiapa yang diuji dengan ujian yang berat, maka sesungguhnya imannya Allah sedang membawanya untuk menaiki tingkatan-tingkatan yang makin tinggi. Makin tinggi kedekatannya dengan Allah, sungguh itu merupakan nikmat, pencapaian yang sangat agung bagi dirinya ketika dia hidup di dunia ini. Dan di negeri akhirat, Allah akan meletakkan dia di posisi tingkatan yang sangat tinggi, iaitu berada di dalam syurga Firdaus. Yang itulah yang sering kita ucapkan di setiap pengakhiran kuliah kita. Dan semoga Allah menghimpunkan kita kesemuanya nanti di negeri akhirat bersama pengarang kitab ini, Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Juwaithid hafizahullah ta'ala, bersama dengan Nabi SAW di dalam syurga Firdaus, ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya adalah daripada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Kekurangan, kesilapan adalah daripada kita. Ya, semoga Allah mengampunkan, memperbaiki urusan, yang meluruskan jalan, mengistiqomahkan kita di atas jalan yang diperintahkan oleh Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.